نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع الانتفاع والإفادة والاستفادة، والحس على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى، والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين، كمي برنيات بلا جاد النجر، ممبلا ممبري Memberi dan mengambil manfaat memberi dan mengambil faedah mendorong kepada berpegang teguh dengan kitab Allah Subhanahu wa taala dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kepada hidayah Allah Subhanahu wa taala dan memberi tunjuk kepada kebaikan kerana semata-mata mengharapkan kepada redha Allah Subhanahu wa taala berkatkan diri serta mengharapkan pahala daripada yang maha tinggi lagi maha suci amin Allahumma amin Alhamdulillah Rabbil Alamin Syukur Allah subhanahu wa ta'ala Dapat temu dengan tuan-tuan Dan -tuan, perempuan yang dirahmati Allah Yang bahagia pengurusi Timbalan pengurusi Imam Bilal Al-Zaitan Kuasa Dan sekalian hadirin dan hadirat Mudah-mudahan kita semua sentiasa dirahmati Dia berkati, diluaskan rezeki, dikabulkan hajat Terpelihara berbagai jenis fitnah Terpelihara berbagai jenis yang tidak diingini terpelihara berbagai jenis tipu daya di kalangan masyarakat terpelihara berbagai jenis penyakit dan disembuhkan berbagai jenis penyakit zahir dan batin bagi diri kami dan keluarga kami diluaskan rezeki, ni'mat, kebaikan di dunia dan di akhirat bagi diri kami dan keluarga kami Amin Allahumma Amin Astaghfirullah <Sessizuk> رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا ربي زدني علما نافعا ووافقني عملا مقبولا ووهب رزقا واسعا وتوب علينا توبة نصوحا فتوب علينا توبه نصوحا استغفر الله رب البرايا استغفر الله من الخطايا استغفر الله قم البرايا استغفر الله من الخطايا قال المسند رحمة الله تعالى ينفعنا في علمه علمنا في الطارين رضي الله عنا ورضي الله عنكم باب yang kedua kalau muka surat saya ni Jibril merasmikan Muhammad sebagai Rasulullah. Hmm. Suasana malam di bulan Ramadan itu amat terasa sekali. Muhammad sedang bersendirian berkhuluat di dalam gua Hira. Dalam ketenangan malam yang hening, itulah malaikat Jibril datang membawa wahyu Allah kepada Muhammad bahawa Muhammad adalah Rasulullah. Seperti mana tugas-tugas Jibril dahulu menyampaikan wahyu yang lain-lain Nabi Allah Ibrahim, Musa dan Nabi Isa alaihumussalam dan yang lain-lain dan malam itu ia muncul pula di depan Nabi Muhammad lalu ia berkata ikra' bacalah iaitu surah Al-Aqman surah ikra' Al Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia dapat wahyu pada umurnya 40. Dia naik Jabal Sur ataupun Jabal Nur. Hampir 700 meter. Walaupun 700 meter kalau naik ke atas nampak tinggi. Kita ingat berapa kilometer ke atas. Kalau naik tangga dan sebagainya rasa macam tinggi. Yang paling lama sekali Jabal eh ke Jabal Sur, Jabal ni Jabal Nur. Eh, lepas Gua Hira. Eh, Gua Hira Gua Jabal Su pula lain ni Jabal Nur Jabal Su naiknya 2 jam Bunca naik 2 jam ni sebab berjalan berjalan apa naik sampai atas Ya sampai atas nampak macam ada satu bukit macam kemah kat tengah-tengah itulah tempat ni Nabi bersembunyi ni Jabal Jabal eh ni Jabal Nur Gua tempat ni Nabi SAW mengasingkan diri pada umur 36 dalam kitab Rakhikul Maktub daripada umur 36 dia start naik dah dia naik turun naik turun naik turun kenapa dia naik pada umur 36 dia tak tahan dah dia tak tahan melihat orang semua bahala dia tak tahan dah melihat orang buat benda-benda yang tak masuk akal iaitu di Mekah pada zaman jahiliah ada satu fenomena yang kita tak bayang pemikiran kita kalau kalau di dalam handset dan sebagainya, orang yang bogen ni biasanya dia duduk kat laut, kat sungai. Ini kat Kaabah tu dia bogen. Dia punya agama kefahaman dia orang bila masuknya kat pintu, pintu pintu ada pintu dulu ada pintu. Pintu sekarang tak ada dah. Itu pintu masuk pintu Nabi Ibrahim. Ada pintu. Pintu besar iaitu depannya tu ada pintu besar. Masuk ke tempat pintu tu, mereka akan buka baju dua akan bogel, lepas tu tau tujuh kali siang lelaki malam perempuan maknanya kalau kita hidup sekarang ni kalau buat tahu bugel agak-agak pelik tak boleh kau tengok sekarang ni kau bogel tengok keadaan kau ni mina bawa bugel benda tu sekarang ni kita pun tak terima walaupun berbagai kefahaman kita tak boleh terima tawa bogel Nabi sallallahu alaihi wasallam masa dia lahir sampai membesar melihat benda yang benda yang biasa tahu bukan lepas tu Nabi akan ambil masa di Kaabah iaitu waktu malam ketiga malam kedua malam ke atas supaya orang dah tak ada apa kefahaman mereka bila mereka panggalkan baju mereka ibaratkan membersihkan diri mereka yang berdosa dan tawar lepas tu tak pakai balik baju tu ditinggalkan baju tu beli baju balik pergi ke pasar beli baju balik bayangkanlah tengah bogel-bogel tu beli beli baju orang boleh jual beli pula kat situ bagi lelaki dan bagi perempuan perempuan malam siang lelaki dan berhala begitu banyak sekali kenapa Abu Jahal dengan Abu Lahab sangat-sangat tak suka pada Nabi Muhammad SAW sebab ekonomi mereka yang paling besar sekali di Mekah itu jual berhala berkatnya Kaabah dia buat berhala siapa ambil beli berhala tu Kan semua boleh bahala tu buat buat balik maka itulah cendermata yang terbalik harga di Mekah. Maka ekonomi tu dijaga oleh dua orang. Abu Jahal dengan Abu Lahab. Sebab itulah bila Nabi kata tiada Tuhan melainkan Allah dia punya marah yang dia macam ni kacau ekonominya. Kacau piuk nasib dia. Dia telah marah. Dan Abu Talib eh ekonominya kat Mekah lain iaitu makan dan minuman dia bahagian konsep makan minuman aja macam tabu haji ya. kaitan dengan makan minuman semua tabu haji yang tanggung itu dam dan sebagainya maka dia tak kena dengan kaitan bahala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tak berapa nak melihat orang-orang yang terenaya pinjam duit tak bayar satu cerita orang yang kaya menindas orang yang miskin orang yang kuat menindas yang lemah orang yang tidak orang yang orang yang tiada siapa-siapa tidak terbela dengan dibunuh ikut suka hati seperti hamba abdi maka semua itu menyebabkan Nabi sallallahu alaihi wasallam tak tahan sama sekali ni ramai juga yang tak tahan sampai lantik diri menjadi imam mahdi pun ada kan dia tak tahan dia tengok keadaan semua pun tak tahan dia lantik diri imam mahdi apa so angka angka nombor lantikan imam mahdi bila sangat-sangat bahaya ada satu kitab meletakkan Imam Mahdi 2005. Kitab dari Indonesia. Ada satu kitab lagi ulama fatwa di Yaman. Keluar satu kitab mengatakan keluar Imam Mahdi 2022. Tak keluar. Dua-dua kitab ni tak ada. Ada satu kitab lagi daripada Palestin yang nyata di Indonesia dikatakan 2024. Maka betul ke yang keluar 2024? 50% tu boleh percaya. Dengan 50% lagi percaya. Dia hanya Hidup kita kena biasa Jangan kita tinggalkan Tak apa, kalau kita ada projek lah Tak buat projek lah, sekejap lagi Mama Haji nak keluar Jangan Jangan, buat je Eh, bah, terlampau bahaya Apa benda nak buat, buat Imam Mahdi muncul ke tak muncul Itu bukan kita punya tugas Dah muncul hmm. dah Baru cerita je lain Tak muncul kita dengan suku-suku nak ambil Kerja masa yang ditentukan oleh Allah Siapa yang tahu dia nak mati bila? Saya pun tak tahu bila nak mati Maka orang yang menunggu mati Masalah Orang yang ingat pada mati Wajib Ingat pada mati sebab apa kena ingat pada mati? Sebab kita dapat nekmat yang lebih besar pada kehidupan dunia Sebab tu nak ingat pada mati Kalau orang kata ingat pada mati takut Apa nak takutnya? Ingat pada mati supaya nekmat kamu pada Tepah kematian lebih besar Lebih rasa seronok daripada dunia Itu beza kita nak sebab so, itulah kena ingat ni mati. Agama ni bukan nak menakut-nakut orang. Agama ni siapa buat salah, dia ada hukuman. Tetapi siapa yang buat baik, dia ada nikmat yang Allah Taala nak bagi. Masalahnya orang takut yang bagi ketakutan tu siapa? setan. Dia bisik. Cakap kalau ikut macam ni, tinggal tak boleh macam ni, tak boleh macam ni, tak boleh macam ni. Sampai orang kafir boleh kata, orang Islam ni terlalu jumut. Kita pun tanya apa yang jumut ni? Minum kopi pun tak boleh. Saya cakap saya dah hari-hari minum kopi. Saya tak minum kopi, hari-hari minum kopi. Ia salah faham. Dalam agama tu sendiri. Kadang-kadang orang Islam sendiri boleh faham, salah faham terhadap agama dia sendiri. Maka nombor berkaitan dengan nombor ni tidak digalakkan. Dan ulama Mekah, ulama Madinah, ulama Yaman terutama mengatakan sangat meletakkan tarikh dengan menunggu Imam Mahdi sebab takut kamu akan hampa. Ramai yang menunggu Imam Mahdi sudah meninggal. Ada yang letakkan anak Imam Mahdi kerana apa nak tunggu Imam Mahdi? Dia je ayah meninggal, dia pun meninggal. Yang nama Mahdi tu pun dah meninggal. Eh. Maka benar-benar yang macam ni, Imam Mahdi macam mana pun akan muncul. Dia akan muncul. Tapi hari ni kita tak tahu. Macam mana pun kita akan meninggal. Tapi hari ni kita tak tahu. Tapi perjalanan kehidupan kita kena buat macam macam mana yang di Tentu oleh agama hidup macam kebiasaan Bukan Nabi SAW tertekan bila tertekan pada umur 36 dia naik Jabal Sur dia naik Jabal, Jabal Nur Uhira. Jabal Sur bukan Jabal Sur maaf kata Jabal, Jabal Nur dia naik Jabal Nur permulaan Jabal Nur ni kalau kita naik ikut belakang memang agak kalau pakai selipar, memang kita tak sedar lagi kita dah kena batu yang terjajak jajah yang terluka dia akan naik ke belakang. Tapi kalau naik ikut depan, dia ada tangga. Ke atas tu ada petak ais pula tu. Oh, Pakistan tu buat petak ais ke atas tu. Naik. Bila naik, kalau orang yang biasa naik, setengah jam. Antara jalan kaki, antara Mek Jabal Nur, antara Mekah, hampir 40 minit macam lebih macam tu. Satu jam, 40 minit lebih macam tu. Jalan kaki. Kenapa saya boleh tahu benda tu? Sebab saya tiap-tiap malam Jumaat, apa tawaf, saya akan pergi naik atas tu. Sebab naik atas tu dan saya akan pergi lepas mayang lebih kurang ke-12 macam tu Keluar naik taksi pergi sana Lepas tu bila naik saya tengok Saya tengok kat atas ramai je orang Bila atas ramai dah kurang dah tak ada orang mesti naik Biasanya tengah malam tadi. Lepas tu Kat tempat Jabal Su ni ada bau wangi Dia ada, sebuah, ada satu lubang kecil bau wangi tu orang nak bau kat situ Tapi bau tu nak kata wangi pun payah tak wangi pun Tapi kalau tempat tu Orang tak ada Baru tu sampai satu, satu tempat, kita tahu ini tak ada orang. Tempat ni tak ada orang. Tapi kalau ada orang datang, baru tu hilang. Eh, baru-baru tu hilang. Berpuncinya sebab apa? Sebab Nabi ada dua, dua tempat duduk. Satu duduk ke tempat yang sebelah depan untuk nampak Kaabah. Satu yang belakang iaitu waktu siang. Waktu siang iaitu penduduk bawah matahari. Ada dua tempat. Keadaan yang Nabi melihat Kaabah. Eh. Maka Nabi pergi sana untuk apa? Supaya menenangkan diri daripada benda-benda yang membuatkan pemikiran. Sebab fitrah Nabi tidak suka pada benda yang haram. Fitrah Nabi tidak suka pada benda yang syirik. Itu fitrah Nabi. Benda yang menyekutukan Allah, dia tak suka. Benda yang membuatkan dosa besar, dosa kecil, dia tak suka. Maka je tekanan. Dia tertekan. Sebab dia tak nampak lagi jalan. Sampailah 36 37 28, 29, 40. Eh, dah selesai 37 tak naik 4 tahun eh, 37, 34 9, 40 4 tahun, menunjukkan hampir 4 tahun lepas 4 tahun baru bertemu dengan Jibril, Malaikat Jibril alaihissalam sama juga dengan kita apa benda yang kita nak buat, apa kena yang kita berdoa, apa benda yang kita minta kena bersabar, sebab apa benda yang kita minta, tak dapat ikut atas kehendak kita. Dapat dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Apa benda yang kita buat usaha dan ikhtiar, benda itu adat. Memang digalakkan usaha dan ikhtiar. Tetapi apa yang kita minta pada benda yang tak nampak lagi, benda itu tak akan nampak, tak akan dapat mengikut apa yang kita nak. Atas kehendak Allah. Macam contohnya kita nak Gaza. Kenapa Gaza jadi macam ni, tempat jadi macam ni? Semua tu sudah diatur ikut kehendak Allah. Allah Ta'ala nak jadikan macam tu. Kita nampak kesunahan. Tetapi kezoliman bukan Allah Ta'ala suka. Allah Ta'ala bagi kuasa kepada tertentu. Dan kena ingat segala kuasa yang jahat diberi pada orang yang jahat. Allah Ta'ala bagi apa yang nak di atas muka bumi. Fir'aun Allah Ta'ala kasih sehabis-habis kuasa kat dia Namrud Allah Ta'ala bagi kuasa sehabis-habis kuasa kat dia sampai Namrud boleh bakar Nabi Ibrahim nah, itu Nabi itu Namrud bakar Nabi Ibrahim Fir'aun sampai boleh kerja Nabi Musa dengan beribu-ribu umat dia tak ada arahan lepas tu dah lah beribu-ribu umat nak lawan Fir'aun tak berani dia suruh Fir'aun kau buat Fir'aun kau pergi kami tak nak pergi berbeza dengan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu beza dengan sahabat apa su kaum nabi ad kaum nabi lut semua tu Allah Taala bagi kuasa sehabis mungkin kat luar. Punca ni apa Allah Taala bagi kuasa sehabis mungkin kepada mereka sebab di dunia sahaja mereka dapat nikmat selepas kematian tiada lagi istilah nikmat tetapi azab selepas mati keluar dia roh pada Hukumnya itu azab, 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 azab yang tidak ada kesudahan. Maka Allah Ta'ala lepaskan. Macam orang oh Yahudi. Allah Ta'ala beri kuasa kat dia. Allah Ta'ala beri kuasa kat dia, apa yang nak buat kuasa? Dia nak ha, buat jahat? Nah, buat jahat. Kamu nak buat jahat, Allah Ta'ala izinkan kamu jahat. Eh, tapi Allah Ta'ala tak reda dengan kejahatan. Maka bila dia meninggal, apa jadi kat dia? Dia akan kena azab. Maka dalam keadaan umat Islam sekarang ni kenalah sabar yang begitu tinggi sampai Nabi pun kata. Nabi pun kata akhir zaman ni perlukan sabar yang begitu tinggi. Memegang agama, menjalankan agama seperti pegang, pegang berapi. Siapa yang boleh sabar begitu tinggi, pahalanya seperti pahalanya 50 orang, 50 orang. Macam kita sembahyang, sembahyang kita macam 50 kali. Sahabat tanya ya Rasulullah 50 apa? 50 kami ataupun mereka? 50 kamu. Seperti yang sahabat 50 kali Itu kelebihan umat zaman sekarang ini yang perlu banyak sabar Sebab kita dah duduk pada zaman Zaman yang zaman kegelapan Kegelapan iaitu tiada pemimpin Islam Tiada kekuatan Islam Persatuan pun nak satu kaum Islam cukup susah Saya sendiri pun nak satukan ustaz-ustaz cukup susah Buat pertubuhan nak, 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 nak satukan Usah-usah, cukup susah benda-benda ni cukup susah, maka benda ni datanglah, perasaan-perasaan yang menyakitkan, perasaan-perasaan yang menyedihkan, perasaan-perasaan yang marah maka berlaku benda tu pada diri kita dan ramai yang bunuh diri terutama budak-budak sehingga -budak. satu meningkat iaitu ada dengar kat telinga iaitu nak bunuh diri, nak bunuh diri, nak bunuh diri ada yang nongkat dan sebagainya, polis pun ada bunuh diri dan berbagai orang jenis ada yang bunuh, bunuh diri dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil jalan nak tenangkan diri iaitu cari tempat yang menenangkan. Maka dia dapat tenangkan diri pada Jabal Nur. Ini Dalam masa empat tahun jumpa dengan malaikat Jibril alaihi salam iaitu malaikat yang ditugaskan oleh menyampaikan wahyu ataupun berkaitan dengan hidayah. Maka dia baca dia kata ikra bacalah wahai Muhammad. Ma ana biqari' ma akra ataupun ma ana aku tidak tahu membaca mendengar jawapan Nabi Muhammad itu, lalu Jibril membeluk baginda, baginda merasa seakan-akan lemas, baru yang dilepaskan Jibril akan ia, ia berkata, ikra, bacalah ma ana beqari aku tidak tahu membaca jawapan Nabi Muhammad maka benda ni berlaku 3 kali pelukan kali yang pertama disuruh baca agak Nabi terkejut mana datang orang ni eh, datang pada, lepas tu lah, boleh pula, boleh terbang pula datang berjaya pula bukan dia datang pada bawah, datang pada atas maka dia nampak pada kaki bukit, kaki bukit datang pada diri je lepas kata, baca lah ikhraq Bismillahirrahmanirrahim khalaq dia kata, saya tak pandai ma'ana biqar saya tak pandai untuk membaca Sampai kali lepas tu bila tak pandai membaca Nabi bergigil Bila Nabi bergigil Mereka Jibril AS datang peluk kepada dia Kaedah mengajar Orang kalau kita mengajar Siapa-siapa pun -siapa anak ke orang Kita tak boleh nak bagi ilmu yang banyak Ilmu tu tak boleh dikompreskan Seperti macam Ada setengah orang macam Glass Kalau kita letak air jerak Air Ya, kalau kita letak yang kuat, dia akan melimpah. Tetapi kalau kita letak sedikit-sedikit, dia akan masuk ikut sesuai dengannya. Kalau pemikiran budak-budak lebih kecil lagi. Kita tak boleh letakkan banyak, kita kena letak sikit. Begitu juga dengan ilmu. Maka bila kita belajar benda-benda yang heavy load, heavy load mana belajar benda, -benda yang tinggi-tinggi, berkaitan dengan Papua, berkaitan dengan sebagainya. Kita akan tengok syarikat kita. Kita belajar dua jam. Dan dalam kita kita tertentu, buat-buat tertentu, dalam bab jenayah. Dalam satu masa belajar dengan mufti 2 jam. Dalam masa 2 jam kita punya otak kita dah buat belajar dengannya kan. Eh, belajar dengan aja maka dalam setengah jam dia akan cerita. Masa tengah cerita itulah kita tengah topik. Ringankan pemikiran kita. Lepas setengah jam lagi dia cerita balik. Dia akan cerita benda-benda yang tak ada kait dengan kitab tu. Tak kait dengan jenayah. Sebab apa? Nak kasih pemikiran kita ringan. Itu juga dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi nampak Malaikat Jibril Nabi ni memang orang memang orang yang fitrah je tak suka pada benda-benda yang bila tengok orang tu baca kitab Nabi Sina Waqa ahli kitab uh, isteri ni Siti Khadijah ahli kitab semua tu ahli kitab bila mereka ni ahli kitab mereka ni akan membaca tapi Nabi tengok hati tu nak nak dengar nak duduk tak dengar telinga macam menarik tapi hati itu macam menolak sampai tengok je macam tak jadi pergi tempat lain dia dengar kejap dia pergi tempat lain sampai tak ada kesempatannya untuk membaca tak ada kesempatannya untuk nak menulis maka dia memang ummi tak pandai menulis tak pandai membaca bila Nabi sallallahu alaihi wasallam kata apa yang dia nak baca kan eh, apa yang dia baca kan ada setengah ulama kata dia kata ikra bacalah apa yang saya nak baca ada kata macam tu ada yang mengatakan saya tak pandai baca dua-dua ni kemungkinan besar mungkin nabi kata apa yang nak dibacakan ataupun aku yang saya tak pandai membaca memang nabi memang tak pandai baca ummi satu Yang nombor dua apa yang nak dibacakan memang nabi standby nak satu benar mujur satu benar kaedah nak membaikikan keadaan yang rosak di muka dalam hati nabi memang ada satu benar dalam diri je yang dia rasa dia tu ada benda yang dalam diri dia amanah untuk nak memperbaikikan umat nak membaikikan muka maka dia stand by bila dia stand by dah jumpa dengan sebagainya maka badannya bergegar semua yang apa? sebab dia dah tunggu lama bila dah tunggu lama dia sedih maka dalam badan keadaan macam tu badannya bergegar bila gegar maka dia perlu oleh Malaikat Jibril AS supaya menenangkan dia dia mengatakan apa yang saya nak baca apa saya nak mulakan sekarang dah dapat amanah sekarang apa perlu saya nak buat ha, itu maksudnya ada mengatakan maksudnya macam tu sampai tiga ni ikra' bismi rabbikal lazi khalaq bacalah dengan Tuhan yang menciptakan kamu maka bila kata macam tu maksudnya apa Nabi dah dapat info yang pertama sekali iaitu kamu sudah dijalankan ikut peraturan-peraturan Tuhan yang diizinkan Allah Ta'ala dah atur perjalanan Nabi bila Nabi dah diaturkan sama juga kita diaturkan juga itu namanya qadar dan qadar tapi kadang-kadang Nabi lupa kita pun kadang-kadang kita pun lupa sebab itulah turun nah, ayat Quran turun ayat Quran turun ayat Quran nak ingatkan Nabi tunjukkan Nabi maka Nabi SAW ada penunjuk. Penunjuknya ialah melalui kita panggil ilmu wahabi Bukan wahabi, wahbi. Oh, wahabi bukan wahabi, wahbi. Ilmu wahbi ni maksudnya ilmu yang belajar tanpa dengan manusia, dengan makhluk yang lain, direct dengan makhluk malaikat, malaikat Jibril dengan Allah Subhanahu wa taala. Antara malaikat dengan Allah oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidak melibatkan jin, tidak dibat melibatkan manusia. Maka okay, Nabi sallallahu alaihi wasallam wakil bagi Allah taala ilmu mereka tak boleh belajar, tak boleh curi ilmu orang ni curi ilmu orang tak boleh syarat Nabi ialah dia dapat ilmu tu daripada Allah direct melalui malaikat Jibril AS maka datang daripada Nabi SAW lepas Nabi baru cerita pada orang lain share pada orang-orang yang lain bacalah dengan nama Tuhan engkau yang menciptakan menciptakan yang menjadikan manusia dari sekumpul terah bacalah dan Tuhan mulah yang paling pemurah yang mengajar manusia dengan kalam mengajar manusia apa yang tidak diketahui betul ke Allah Ta'ala ajar kita dengan kalam kalam ni maksudnya pen betul ke Allah Ta'ala ajar kita dengan kalam itu semua bahasa kiasan Allah Ta'ala ajar kita dengan aturan dia aturan dia yang kita tak Iaitu apa yang tulis kat langit dalam kata Ini kehidupan sekian-sekian sekian sekian orang Pulang okay. pimpulan dia akan lahir pada sekian-sekian hari Lahir orang tu ya akan tulis Kalau benda tu tak betul Kenapa Musa tu Nabi Musa nak kena bunuh dengan Fir'aun Macam mana Fir'aun boleh tahu ni Musa kemuncul Sebab ada yang menulis kat atas Mereka cerita dapat Tahu benda tu daripada bisikan-bisikan malikat dan bahasa malaikat ni difaham oleh jin macam mana boleh jin? sebab ketua mereka jin ni sekarang ni iaitu Azazil asal As Azazil menjadi iblis memang boleh bercakap dengan malaikat boleh bercakap dengan malaikat bahasa malaikat tu mereka boleh faham sampai lelahi Nabi Muhammad SAW mereka tak dapat lagi maklumat-maklumat pada langit sebab kena tembak dalam surah Al-Mu'ad sendiri bila naik ke atas kena tembak Maka dalam tulisan-tulisan takdir, tiap-tiap orang ni ada takdir. Maka kita boleh qada dan qadar. Kita sudah di takdir kan. Bila dah berlaku, baru kita nama qada dan qadar. Qadar kita dah macam tu. Tapi dalam akan datang. Qada kan, qada akan datang mungkin kita panggil qada. Qadar maksudnya sudah dikadarkan. Bila kita kata kamu ni boleh masuk neraka, lah ya mungkin boleh. Kamu ni masuk syurga, ya mungkin boleh tepat belum tentu lagi. Dah sampai masa ni baru dah tepat. Besok mungkin meninggal. Mungkin dalam takdir Allah besok meninggal. Tepat ke tak tepat? Belum tentu lagi. Dah meninggal baru qada dan qadar Allah memang tepat. Qadar tu dah tetap. Bila kita kata qadar, banyak benda yang kita boleh minta. Dengan Allah Subhanahu Wa mengubah qadar Allah dengan doa. Maka kita berkena banyakkan bersangka baik, berdoa benda yang baik kepada Allah sebab Allah Taala boleh ubahkan qada. Seperti mana ada seorang perempuan datang pada zaman dulu nak berdoa kena minta izin pada Nabi dulu. Bila Nabi kata silakan berdoa,